Bai, apa bai? Mejan. Aduh. Jom mai, mai. Bai, awak awak ambil dia tu. Semua tercabut bai. Ha? Cabut. Yelah, yelah. Matikan mai. Kalau dia pergi pun kau mati. Turun tadi yo. Oh, ah. So, so. Dia lagi bhai. Oh, pergi lagi dia pergi tu. Apa dia main dia pasal air air jalan jalan ke kanan ni. Ah, jadi dia tu. Oh, okey. Kasih habis ah. Kasih habis ah. Keluar lagi baik baik. Ah, dia turun lagi ah. Ya. Letak lagi baik. Dah ketat baik. Oh, bahaya baik. Mainnya lah baik. Ni pakai apa? Belut. Belut. Eh, pinang pinang pinang. Oh. Sikat ah, sikat bang. Sikat. Okey. Alamak. Satu. Ya ya. Ya. Tekan lagi. Ha? Tukang padi pun. They are all legally waiting for you. Catch. How big is the catch? How long will it take? I don't know. It's some big one. Hey, Ron. Monster, monster. You get your big monster. Wah, parih. Ini kalau kena. Ya, belum naik kali itu. Kau pegang. Oh. Dia ini kalau kena. Kurang-kurang eh. Dengan duri 30 punya. Ini ya. Eh, kau dah on eh, bhai? Kopi? Tak kan? Belum. Ah, okey, okey. Kopi pun mungkin. Kalau tak ada, sampai ni kering kan kawan tu. Semangkanya pasal lah. Aku cakap makan apa-apa dapat-dapat. Where is it? Ni Ziplak first night. Tilfa. First bagel ni. Oh, ni Ziplak kau pakai? Okey, okey. Ziplak kan? Habis lah, dia meninggal lah. Ini kerasnya nak mampus ya. Malang kalau ada rock sini. Kena lah. Oh, ini macam ikan gini ya. Oh, betul lah, ikan dari depan lah. Okey, bye. Saya matikan dulu, bye. Eh. Okay. Datang asyik korang yang kena. Aku tak style ke apa? Kau 300, kita punya sini je. Awak tadi demam. Tak, saya demam. Demam panas. Sekarang macam bateri dia macam full house. Bateri saya win. Sekarang tak payah charge, dah penuh bateri. Memang dia try jaga eh. Dah okey awak, muka dah handsome awak. Handsome sikit, sini bengkak. Haa, ya. Aku tak nak banyak lah, eh. Kemudian tak mau lah. Pari sudah lah. Haa, ni Ziplak eh, okey. Baik, daripada mana baik? Siapa buat? Ini Tisa. Tisa eh. Tisa, si. Tengah sibuk-sibuk dia kena bhai eh. Ha, dengan bubur tak cari pun. Berapa lagi bhai? 50 ada. Okey lah. Dia dah ikut eh. Dia dah main ni yang betul bhai. Dia dah ikut arus. Ha, kan? Aku buat balik. Oh. Fifty meter. 50 meters. Estimate. You know that also, yeah. See? You get the reading also. No. We estimate. Estimate 50 meters.
The fishes, they get tired? Yes. Wait, you go, wait. Wait. Once up, you can see the fish. Very excited. Yeah. Since yesterday afternoon. We target. Big fish, eh? Big fish. We target a big fish. Big stingray, big fish. You all sell it or? No. It's over, no shark. We catch and release. We take picture, release. You sell it? No. Release. Release after. Yes. But how long it will take? Remain in land without water? As soon as possible. We take picture as soon as possible. Near to the water, we release. You bring it up. Yes. Yeah. Okay. Wait. Just wait. Banyak lah. Agak 15 minit ada kan. Dia makan sini dulu awak ya. Tu aku cakap first. First night ya, boy. Betul lah, boy. Sia-sia tau aku tak tidur, aku jaga rod. Semua tidur lah, aku tengah duduk sini jaga rod lah. Aku tengok semua dah pingsan lah, ada orang sudah lah. Sini, apa-apa. Bagi first bait kan, hantar dah. Itu second bait kita punya. Kena lah, mesti kena lah. Jauh lah. 100 ada. Apa perasaan anda, bhai? Apa perasaan anda? Perasaan aku. Terkejut. Tak kaji. Handphone campak tepi lah. Asyik baik dia campak tepi, campak ke laut. Next time, sini tak boleh. This one lah. This place lah. Next time, you cannot play here. You have to go back in place lah. Because this place lah, ada people turn lah. Jembat. Bang, ni tarik bang. Dia makan tu. Yang apa tu dia kena ikan besar lah ke mana 10 lebih ikan apa tu main ikan sikit kan ikan tak boleh lah mana udang tak boleh tak ada lah aku dia semua ikan lah ikan boleh lah ya ikan lah sampai wama nanti second round ni bye. Buat main lama sikit lah. Enjoy. Ini tak ada dan tu tak ada. Ada. Yang tak ada. Padi apa bang? Kemenjan lah bang. Padi kan? Kemenjan. Alamak. Kemenjan tak ikan putut lah. Wah! Kemenjan, sedia haji. Nombor 4, wak! Ya, kau ambil tahun, Seth. Ya.
Besar bang. Dia ikut arus je, Pak, ya? Dari ke atas tadi. Dah. Nampak tadi tu? Tu ingat pari. Macam apa tu tempat dia gitu kan? Baik tadi Fahmi perasan ya. Tengah berbual-bual, buat semangka. Aku tengah kat telefon. Member tanya nombor urus jenazah habis nombor. Aku baru nak forward. Bye. Tadi dah masuk, nak masuk kan baik tadi? Ya. Dekat bawah ni. Dekat? Dekat? Tak. Tak, betul-betul kat dasar. 20 lah. Besar, Mai. Besar. Baru cakap. Jangan macam tu hari dia telan ke. Ini takut dia telan ke. Agak-agak bawah boy. Depan ni eh. Wah, depan wak. Nampak apa? Depan ni. Haa. Air dia berhenti sikit je, tak kuat pun dia makan lah. Oh ya Allah, dia datang lah, dia dah keluar masuk, keluar masuk lah. Oh sana. Kasi dia nyebat dia baik. Ha. Pam balik. Apa bang? Ada tak? Keluar lagi. Oh, panjang tu. Keluar lagi ada leg. Keluar lagi.
masuk, Pak. Alin, dah dekat Alin. Ya, yeah, baik. Bang, tolong dia bang, tolong dia bang. Boleh. Dua orang tarik. Jangan tarik, ikut dia. Jaga bang. Tamu pegang bang. Itu dia. Lagi, Pak. Wow. Dia pandai, ya. Wah, ni gangster, Pak. Ni gangster, ni. Sense up. Eh, Bye. Mata kain dah terbuka, bye. Okay. Boleh tahan juga. Berapa gini, bye? 30. Kasih dia gila. Dah keluar. Oi. Okay, bye.